orang dah sampai dekat hutan simpanan Masara dan kita orang akan buat inventory kat sini. So, sekejap lagi kita akan masuk. Di mana titik pertemuan daripada dua jalan dan di sini pertemuannya. Okey. Sekarang kat sini ada fasilitas iaitu meja disediakan dan juga kursi. Okey, sekarang kami akan melakukan pembahagian kawasan antara grup 5 dan 6, 50 meter ke atas dan 25 meter untuk setiap grup di kiri dan kanan. Melalui kilometer yang saya lihat tadi, kawasan ni mempunyai kecuraman lebih kurang 30 darjah. Dia agak curam. Jadi dari data yang kami dapat ni, kami akan cuba fikir apa aktiviti yang ataupun fasiliti yang sesuai untuk dibangunkan kat kawasan ni.
Dari segi pemerhatian kami, kawasan yang kami telah terokai ini sesuai untuk dijadikan pelbagai aktiviti. Antaranya adalah high rope memandangkan terdapat pokok-pokok besar, dan juga kita boleh melakukan aktiviti canopy walking kerana mempunyai lapisan canopy yang pelbagai. Di kawasan kami terdapatnya trail untuk hiking bagi pengunjung. Di kawasan ini terdapat trail yang boleh digunakan untuk aktiviti berbasikal. Tetapi risiko untuk melakukan aktiviti berbasikal agak tinggi kerana kecuraman dari kawasan atas adalah tinggi. Okey, sekarang kita dah habis untuk inventory kawasan kami.